Anda sedang mendengarkan segmen e-library bersama saya, Hazra. Jadi dalam segmen e-library ini, kita sedang bercakap tentang satu lagi topik yang menarik, iaitu OUM Past Exam Papers bersama tetamu khas, iaitu Encik Syaril Effendi Ibrahim. Okey, Encik Syaril, kita ke soalan seterusnya ya. Katakan saya sebagai student, contohnya jika saya tak ingatlah kod kursus yang hendak saya carilah untuk exam papers ni, tapi saya hanya ingat tajuk subjek je. Jadi boleh tak saya dapat kertas soalan yang saya perlukan? Oh, memang boleh. Kita ada banyak cara lah untuk kita mengakses kepada soalan-soalan pasca exam ni. Salah satu caranya, kita masukkan tajuk subjek kita. Tajuk subjek. Contohnya pengurusan kewangan. Kita tak ingat kod dia BBWP ke BBWK ke, tak ingat. Jadi kita masukkan pengurusan kewangan di bahagian search string. Search string di situ nanti saya akan tunjukkan di komputer, di monitor. Jadi saya nak terangkan di sini, kita klik pada butang search. Kita masukkan pengurusan kewangan di ruangan search string tadi dan kita tekan enter. Dan kemudian akan tersenarai semua kertas peperiksaan lepas yang mengandungi tajuk dia pengurusan kewangan. Jadi banyaklah daripada tahun 2007 sampai tahun 2010 sekarang. Termasuklah pengenalan kepada pengurusan kewangan ataupun pengurusan kewangan terkini dunia Islamik, pengurusan kewangan Islam. Jadi semua yang berkaitan dengan pengurusan kewangan lah. Berkaitan dengan pengurusan kewangan. Okay. Jadi dengan tersenaranya pengurusan kewangan, semua paper yang bertajuk pengurusan kewangan, kita boleh pilih subjek yang kita kendaki ataupun yang kita ambil. Jadi kita klik di situ dan dia boleh download sendiri secara automatik. Menarik juga. Lebih jadi cepat. Senanglah student untuk cari tajuk kertas soalan yang lepas. Okey, Cik Syaril, jom kita tunjuk dekat student semua macam mana cara nak gunakan database ni. Okey. Jom. Kalau tuan-tuan sekarang berada di depan PC, kita masuk dulu ke LMS. Ke LMS Okey, Azra boleh masuk. Okey. Kita masukkan username dan password LMS kita. Okey, nak masukkan saya punya ke atau Azra punya boleh? Okey. Okey, Azra. Password. Okay, kita pergi ke MyVLE ataupun MyLMS Yang dah telah ditukar nama kepada MyVLE. Okey, kemudian di sebelah tengah-tengah tu atas terdapat menu library. Dan di bawah menu library tu terdapat past year exam papers. Past year exam papers. Jadi kita klik di situ. Dekat situ. Sekarang disenaraikan semua kertas peperiksaan berdasarkan fakulti ataupun school. Dari atas CGS, iaitu Center for Graduate Study, fakulti Applied and Social Sciences, fakulti Business dan sebagainya. Di sebelah kanan tu terdapat ruangan downloads, iaitu bilangan kertas peperiksaan yang terdapat yang terdapat di dalam terdapat setiap fakulti. Contohnya CGS ada 502 bilangan subjek. Dia bilangan download subjek sebenarnya lah. Bilangan subjek. Jadi CGS ada 502 subjek, FAS ada 81, Fakulti Business 784 dan sebagainya. Dan sebagainya lah. Jadi untuk kita mencari papers, kita pergi pada butang search tadi di atas. Klik search. Dan terdapat ruangan search string. Di situ kita masukkan seperti yang saya cakap katakan tadi. Katakan pengurusan kewangan. Kewangan Kita klik pada butang search. Search. Dan kemudian tersenarai lah. Pengurusan kewangan 1, pengurusan kewangan 2 pun ada juga. Daripada tahun 2006 pun ada 2006 pun ada sampai Januari 2010 lah. Termasuk midterm lah. Pengurusan kewangan Islam pun ada. Jadi berdasarkan subjek yang kita ambil ataupun kita berminat untuk kita lihat. Okey, kita klik pada subjek tersebut. Contohnya pengurusan kewangan 1 September 2007. Kita klik pada situ. Okey, klik kat sini. Okey, kita klik. Dan kita nampak di situ file download now. Okey, jadi student klik dekat download now. Okey.
Dan di bawah tu kita perhatikan ada nombor 734. Itu maksudnya seramai 734 student telah download papers ni. Papers ni. Okey, jadi student klik dekat download now yang ada tu, warna biru. Jadi kita open. Jadi kertas peperiksaan tersebut akan keluar lah. Dan kita boleh print ataupun save di dalam thumb drive kita ke dan sebagainya lah. Jadi senang lah juga eh. Okay. Jadi kita tak perlu nak log in lagi. Sebab ramai juga student yang tanya ada butang log in di sebelah kiri tu. Jadi itu untuk apa tu? Mungkin nanti itu, takut student confuse pula. Itu untuk pula. Admin sebenarnya. Untuk yang register pay. Ni pula macam mana? Register pun untuk admin jugalah. Jadi tak perlulah pelajar menggunakan butang login ataupun register tu. Selagi kita boleh masuk ke LMS ataupun MyVLE dan klik pada butang pasti exam papers, kita boleh mengakses kepada semua pasti exam papers yang terdapat di dalam database ni. Okey, yang index ni macam mana? Index ni seperti yang saya katakan tadi, dia susun mengikut subjek, mengikut fakulti. Mengikut fakulti lah. Jadi kalau katakan student nak cari paper yang lain pula, mungkin, cuma klik index. Index, dan mungkin dia nak cari subjek apa yang ada dalam fakulti business contohnya. Contohnya FBM. Disedaraikan daripada berdasarkan alphabetical order, BBAA 3103, BBAA 4203. Jadi kita boleh klik di situ untuk melihatlah subjek-subjek ataupun kertas peperiksaan lepas yang berada di dalam setiap subjek. Tapi yang past papers ni untuk bachelor ataupun campur untuk sekali? Kesemuanya, untuk diploma, semuanya, diploma, degree dan juga CGS lah. Jadi tak adalah spesifik ke? Kalau untuk master ada yang untuk lain pula, tak adalah macam dicampur lah. Diletakkan di dalam satu database lah. Satu database yang sama. Senang jugalah kan. Jadi pelajar yang tidak mengambil lagi subjek ni pun dia boleh access juga kepada pasti exam ni. Mana tahu kan kalau nak saja nak buat latihan Kalau semester depan nak ambil subjek tu tapi tak tahu lagi macam mana kan. Jadi inilah kegunaannya. Okay, menarik. Baiklah, kita berehat sebentar dan kita akan bercerita lagi dengan lebih lanjut tentang topik pada hari ini. Jadi jangan ke mana-mana. Kalau ada sebarang pertanyaan lah, kalau tak dapat nak download ke, tak dapat nak save kertas peperiksaan ke sebab masalah teknikal ke ataupun internet slow ke, boleh juga email kepada saya. Seperti yang dapat dalam database ni, syahril_fnd@oum.edu.my, ataupun boleh telefon sendiri ke 2773-2331 ataupun 2134. Bolehlah saya membantu pelajar-pelajar kita lah yang menghadapi sebarang masalah. Jadi Cik Syahril seorang je yang boleh semua pustakawan juga boleh membantu. Tak ada masalah. Okey, itu dia. Sebarang masalah atau pertanyaan boleh menghubungi ke talian pustakaan 0327732135 ataupun 2331. Boleh berbicara dengan mana-mana pustakawan untuk menyatakan sebarang masalah lah atau cadangan. Dan juga kita boleh access ke Facebook Library, TSDAS Digital Library, iaitu Pustakaan Digital Tan Sri Dr. Abdul Sanusi. Setakat ni members ataupun fan kita lebih 3,300 pelajar. Jadi banyaklah pelajar kita berkomunikasi melalui Facebook ni, tanya kertas soalan mana yang tak dapat ke, tak tahu nak access ke, bolehlah berhubung melalui Facebook tersebut. Saya nak tahu Cik Syahril, macam ada tak permintaan daripada student kita request macam uploadkan soalan-soalan pas exam papers yang lepas ke Facebook, ada tak student request macam tu? Ni tak ada lagi lah. Ada yang minta kita email kan. Sebab mereka tak tahu nak buka ataupun mungkin PC diorang tak ada PDF ke. Jadi kita emailkan lah dalam bentuk PDF juga. Terima kasih banyak-banyak kepada Encik Syahril kerana sudi meluangkan masa sedikit masa untuk datang ke iRadio dan berkongsi tentang OUM Past Exam Papers ni. Jadi kami di iRadio juga ingin mengucapkan selamat maju jaya untuk student-student OUM dalam menghadapi peperiksaan untuk minggu ni. InsyaAllah habis okay, jadi dengan itu berakhirlah segmen e-library pada petang ini. Jadi kita harapkan pengetahuan dan juga informasi yang kita
kongsikan bersama anda semua dapat memberi sedikit manfaat dan juga ilmu untuk anda semua. Jadi kita berpisah daripada di sini.